Hai semua, saya ialah Jegu Chong daripada SJKC Subang. Saya merupakan team manager untuk pasukan SJKC Subang Banana Esports dalam kategori Mobile Legends Sekolah Rendah. Dan kali ini kami telah berjaya mendapat Johan dalam Mobile Legends Sekolah Rendah untuk GES 3.0. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Selangor dan juga jenbijak.my serta penaja utama iaitu Realme dan Telekom Malaysia kerana menajar dengan kerana menganjurkan aktiviti yang sangat berfaedah ini. Pada pendapat saya, aktiviti ini sangat bermanfaat dan memang mengikuti trend masa kini yang memang popular dengan isukan lah. Dan saya rasa isukan ini merupakan satu alternatif yang baik kepada aktiviti luar, memandangkan sekarang kita tidak boleh membuat apa-apa aktiviti luar. Okay. Dan daripada dari sepanjang pertandingan e-sport ini, saya mendapati murid memang lebih pandai mengagihkan masa antara permainan dengan pelajaran. Selain daripada itu, mereka juga telah belajar dapat mempelajari teamwork, okay, dan juga sportsmanship. Okay, itu sesuatu yang baiklah yang dapat murid saya dapat menerusi pertandingan ini. Saya berharap pada masa hadapan genbijak.my dan JPN Selangor akan terus mengadakan aktiviti yang bermanfaat ini. Dan saya rasa kalau boleh adakan tournament untuk guru juga, kerana saya rasa ini akan banyak membantu membangunkan industri isukan negara kita. Itu saja, terima kasih.